Assalamualaikum, bersama saya Teacher Diana Suhaili dalam Virtual Classroom. Untuk kali ini, saya akan mengajar matematik tahun 4 pada bidang pembelajaran nombor dan operasi. Tajuk pecahan, perpuluhan dan peratus, standard kandungan 2.1 iaitu pecahan. Okey, objektif kali ini, di akhir PDP nanti, murid-murid akan dapat menolak sebarang 3 nombor melibatkan pecahan wajar penyebut yang tidak sama. Okey, mari kita tengok contoh yang pertama. Kurangkan 1.1/6 daripada 5.2/5. Okey, daripada mana? Daripada ni ya. Maksudnya bila dari perkataan daripada yang ni perlu nombor 1. Perlu duduk yang pertama. Okey, maksudnya sekarang ialah 5.2/5 tolak dengan 1.1/6. Sekarang kita ada masalah. Masalahnya penyebutnya tidak sama. 5 dan 6 tidak sama. So nak buat macam mana? Kita tengok kotak sifir. Kotak sifir, kita tengok sifir 5 dan sifir 6. Cari dalam sifir 5 dan 6 nombor yang sama. Okey, kita jumpa 30 dalam sifir 5 dan 6. So, 5 dalam sifir 5 kena jadikan 30, 6 kena jadikan 30. So, macam mana nak jadi 30 sifir 5? 5 nak jadi 30, 5 kena darab. Darab berapa? Darab 6. Okey, 6 nak jadi 30 kena darab berapa ni? Darab 5. So, bila bawah darab 6, atas pun kena darab 6. Bila bawah darab 5, atas darab 5. So, jom kita darab. Okey, kita turun je. Yang ni nak turun je. 5, 2 darab 6. Tengok kat sifir ni. Okey, 12/30 tolak 1. 5/30. So, penyebut dah sama. So, boleh tolak. Atas pun boleh tolak. 5 tolak 1 sama dengan 4. 12 tolak 5. Kalau tak reti macam tu, boleh tak buat bentuk lazim. 12 tolak 5 berapa ya? Ha, 7. 7/30. 30. 30. Boleh kecilkan tak? Tengok dalam sifir 7 ada 30 tak? Ha, tak ada. So, itulah jawapan dia. Faham? Okey, antara perkataan yang boleh digunakan ya, bila nampak kata kunci tu, operasinya adalah operasi tolak. Contohnya, apa antara perkataan yang lain ialah baki. Cari baki. Lain, kurang. Ni macam ni, kurangkan. Okey, lagi beza. Okey, tiga kata kunci ni bila jumpa dalam soalan, ia operasi yang akan terlibat ialah operasi tolak. Ingat ya, operasi yang akan terlibat ialah operasi tolak. Okey, next. Okey, ini penolakan yang melibatkan tiga nombor yang mana semuanya tidak sama. Semua penyebutnya semua tidak sama. Kalau kita tengok kat sini, kita tengok. Okey, 8, 2, 3 tak sama. Bila tak sama, awak buat pangkah. Okey, apa yang awak kena tengok? Awak kena tengok kotak sifir. Sifir berapa kena tengok? Sifir 2, sifir 3 dan sifir 8. Dalam ketiga-tiga sifir ni, nombor apa yang sama? Nombor apa yang sama? Okey. Dalam sifir 8 dengan sifir 3 apa yang sama? 24 kan? 24. Okey, sifir 2 boleh jadi 24. Ada 24 tak? Ada, boleh. Kita boleh sambung lagi kat sini. Lepas 18, 20, 22, 24. Maksudnya berapa? 9, 10, 11, 12, 24. Okay. So, kita kena jadikan
Nombor bawahnya ialah 24. 8 nak jadi 24 berapa? Darab 3. 2 nak jadi 24 darab berapa ni? Kat sini. 12. 3 nak jadi 24 kena darab berapa ni? 8. Bila bawah darab 3, atas darab 3. Bila bawah darab 12, atas darab 12. Bila bawah darab 8, atas pun darab 8. So, mari kita tulis dia punya ni. 4 nombor bulat kat depan ni, semua tulis je. Ha, ni nombor bulat ni. Ni nombor bulat. Nombor bulat ni tulis je, tak ada efek apa-apa pun. Ha, dia tak ada darab apa-apa kan. So, tulis je. 4, 7 darab 3. Ha, tengok. 7 darab 3 berapa? 21 per 24 tolak. 1 darab 12, 12 per 24 tolak. 2 ambil je. 2 darab 8, 16 per 24. Boleh tengok sifir kotak sifir. 2 darab 8. Ni 2. 8. Macam mana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16. Okay. So, kita boleh tolak. Tolak satu-satu ya. Tolak yang ni dulu. Kita tolak yang ni dulu. Okay. Kita tolak yang tu dulu. 4 tak ada tolak apa-apa. Tulis je 4. 21 tolak 12. Tak reti, tolong buat bentuk lazim. 21 tolak 12 macam mana keluar? 1, 2, 8, 9. Oh, 9 per 12 tolak. Bukan per 12, sorry. 9 per 24 tolak. Ha, dah ni dah dapat 9 per 4, 9 per 24 kan? Tolak ni. Ambil je. Salin je. 2, 16 per 24. Ah, bila sampai sini, macam mana apa yang kita belajar sebelum ni? Yang kita belajar sebelum ni ialah bila kita tidak boleh tolak. Okey, bawah dah sama. Apa masalah? 9 nak tolak 16 tak boleh. Tak ada masalah. Kita turunkan 4. Buat bulatan berapa? 4. 1, 2, 3, 4. Warnakan. Berapa yang tinggal? 3. Okey. Yang tinggal yang berwarna ini. Siapa nak tolong ni? 24 dengan 9. 24 tambah dengan 9. Kalau tak reti, tolong. Kalau tak reti, tolong buat bentuk lazim. 24 tambah 9. 13, 33. So, 33 per 24 tolak 2, 16 per 24 yang kita belajar minggu lepas. Alright. So, 33 tolak 16. 33 tolak 16. 2, 17. Jadi, 3 tolak 2, 1. 33 tolak 16, 17 per 24. Itu sahaja jawapannya. Okay, itu sahaja jawapannya. Okay. Alright. Okay, yang ni dah. Okay, itu sahaja contoh daripada saya untuk kali ini. Sekian, terima kasih.